Bismillahirrahmanirrahim Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah kita sudah berada di penghujung Ramadan Ini bermakna tidak berapa lama lagi kita akan bertemu dengan bulan syawal dan Alhamdulillah juga di sepanjang bulan Ramadan kita dapat menghiasi kehidupan kita dengan amal ibadah. Antaranya, kita dapat menunaikan solat sunat tarawih bersama ahli keluarga, membaca Al-Quran dan bersedekah. Namun persoalannya, adakah Ramadan yang akan meninggalkan kita ini menjadikan kita seorang Muslim yang juga meninggalkan amal ibadah kita? Ada sebuah pepatah di dalam bahasa Arab yang menyebutkan bahawa Kun Rabbaniyan wala takun ramadhaniyan jadilah engkau hamba yang menyembah Tuhan yakni Allah Subhanahu wa taala janganlah engkau menjadi hamba yang menyembah bulan Ramadan apa maksudnya pesanan itu ingin mengingatkan kepada kita bahawasanya selama kita beribadah di bulan Ramadan ini kita beribadah ialah untuk Allah Subhanahu wa taala kita tidak beribadah untuk bulan Ramadan oleh itu ketika Ramadan pergi maka ia tidak seharusnya menjadikan amal ibadah kita juga turut terhenti ia seharusnya menjadikan diri kita seorang hamba yang terus-terusan beramal soleh dan beribadah sebagai bukti kita berjaya mendidik diri kita menjadi hamba Allah yang taat namun apakah amalan-amalan yang boleh kita laksanakan sebagai amalan-amalan sunnah di bulan syawal? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, antara perkara yang boleh kita laksanakan di pagi satu syawal ialah membaca takbir. Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam Al-Quran Al-Karim dalam surah Al-Baqarah pada ayat 185 Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada menyebutkan Waladukbiru Allah 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun dan hendaklah engkau meng mengagungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas petunjuk yang telah diberikan kepada engkau dan supaya ia menjadikan engkau orang yang bersyukur. Dan kita dapati pada tahun ini memang kita tak boleh untuk membaca takbir bersama-sama dengan rakan-rakan kita dan ahli keluarga kita di masjid. Namun alhamdulillah ada inisiatif yang telah dilaksanakan oleh Masjid Masjid di Singapura iaitu kita boleh mengikuti siaran langsung pembacaan takbir secara beramai-ramai di melalui Facebook Facebook Masjid Singapura. Dan hal itu boleh kita lakukan bermula daripada jam 7.30 pagi muslimi muslimat yang dirahmati Allah, setelah itu amalan yang boleh kita lakukan ialah menunaikan solat sunat Aidilfitri. Fitri. Solat sunat Aidilfitri Fitri adalah perkara yang pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah baginda. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari disebutkan bahawasanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju yaumal fitri la adha ila al-musalla Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar pada hari raya Idul Fitri dan juga pada hari raya Idul Adha ila musalla iaitu ke tempat solat. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah. Dan perkara pertama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mulakan ialah dengan melaksanakan solat. Dan Majlis Ugama Islam Singapura kita telah mengeluarkan panduan untuk melaksanakan solat sunat Aidilfitri. Kita boleh menjadikan panduan yang telah dikeluarkan, yang telah disebarkan melalui media massa, tak kira sama ada melalui Facebook ataupun Instagram, untuk dijadikan sebagai panduan kita menunaikan solat sunat Aidilfitri itu tadi bersama dengan ahli keluarga kita di rumah. Dan ini adalah sesuatu yang seharusnya kita rebut peluangnya untuk kita laksanakan bersama-sama dengan ahli keluarga kita di pagi satu Syawal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum kita menunaikan solat sunat Aidilfitri, kita disunnahkan untuk makan terlebih dahulu. Ada sebuah riwayat yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari yang mana beliau mengatakan bahawasanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawmal fitri hatta ya'kul tamaratin'' Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak keluar pada hari raya Aidilfitri untuk melaksanakan solat sunat Aidilfitri sehingga baginda makan beberapa biji tamar terlebih dahulu. Dan kita seharusnya mengambil ia sebagai antara sunnah yang boleh kita laksanakan iaitu makan terlebih dahulu sebelum kita menunaikan solat sunat Aidilfitri bersama dengan ahli keluarga kita dan antara perkara yang boleh kita laksanakan sebagai satu perkara yang sunnah yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah mengenakan pakaian yang terbaik dan juga mengenakan wangi-wangian yang terbaik Hal ini ada disebutkan oleh Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadraknya bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan para sahabat untuk memakai pakaian yang terbaik dan mengenakan wangi-wangian yang terbaik yang mereka miliki. Semua amalan-amalan itu tadi bertakbir menunaikan salat sunat Aidilfitri, makan sebelum uh, menunaikan salat sunat Aidilfitri, kita mengenakan pakaian yang terbaik, kita juga mengenakan wangi-wangian yang terbaik adalah perkara yang dianjurkan untuk kita laksanakan pada pagi satu syawal. Namun bagaimana pada hari-hari yang seterusnya dalam bulan syawal? Adakah di sana amalan-amalan sunnah yang lain yang boleh kita laksanakan sebagai satu kesinambungan bagi bulan Ramadan yang telah berlalu. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Man sama Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Syawal, kana ka Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, kemudian dia ikuti dengan enam hari di bulan Syawal, iaitu dia ikuti dengan berpuasa enam hari di bulan syawal seolah-olah dia berpuasa setahun penuh. Ini adalah ganjaran yang diperuntukkan oleh mereka yang berusaha untuk berpuasa enam hari dalam bulan syawal. Dan itu adalah amalan sunnah yang boleh kita laksanakan ketika kita berada di bulan syawal setelah satu syawal. Iaitu dengan berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Selain itu, sebagaimana amalan-amalan sunat yang lain yang kita lakukan di bulan Ramadhan, seperti kita melaksanakan salat sunat di waktu malam, iaitu Qiyamulaila kita, okay, dengan salat sunat tahajud, salat sunat witir, kita juga ada melaksanakan salat sunat duha, salat sunat qabliyah dan juga ba'diyah, itu juga seharusnya, kita teruskan di bulan Syawal dan bulan-bulan yang seterusnya. Ini kerana hal itu adalah perkara yang baik untuk kita laksanakan dan tidak seharusnya kita tinggalkan. Sebagaimana kita membaca al-Quran di bulan Ramadan, begitulah juga di bulan Syawal. Sebagaimana kita menjadi orang yang banyak berstekah di bulan Ramadan, begitulah juga yang seharusnya kita lakukan di bulan Syawal. Dan ini menunjukkan bahawasanya banyak amalan-amalan sunnah yang kita laksanakan di bulan Ramadan. Bila Ramadan pergi, ia boleh diteruskan ketika kita berada di bulan syawal. Dan yang paling penting, bulan syawal ia menjadikan kita seorang hamba yang sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu SWT melalui amalan-amalan sunnah kita. Hingga di sini sahaja muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Saya ucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.